Okay, hi. Saya tak larat nak jawab satu-satu soalan. Jadi, saya jawab semua soalan yang saya perasan secara serentak. Please hadam. Okay. Nombor satu. Pendidikan Anwar Ibrahim bukan daripada jurusan ekonomi. Anwar Ibrahim adalah graduasi daripada jurusan Melayu di Universiti Malaya. Kedua. Latar belakang saya adalah daripada Electronic Engineering dan saya Master in Business Executive Management. Yang korang tanya saya punya background education dah kenapa? Bukan saya yang nak jadi calon PM. Kita kena tanyalah siapa yang nak jadi calon PM dia punya background education. Tanya saya punya apa kaitan? Ketiga, bukan Mahathir yang sign surat pinjaman IMF tetapi Anwar Ibrahim. Pinjaman sebanyak USD 300 juta ditandatangani dengan Bank Dunia pada Jun 1998 ketika Anwar masih menjadi Menteri Keuangan. Pinjaman tersebut untuk 300 juta tu untuk makanan pendidikan tinggi, program mikrokredit. Lepas tu sebanyak USD 1 juta dolar turut ditandatangani untuk bantuan teknikal pada Mac 1999. Namun hanya USD 11.94 juta dolar yang dikeluarkan. Pinjaman sektor sosial sebanyak 60 juta US dolar dihentikan selepas pengeluaran sebanyak 60 ribu USD manakala satu pinjaman pendidikan dihentikan selepas sejumlah 244 juta dolar dikeluarkan. Setakat tajuk berita Malaysia Kini mislead kata Tun M akui Malaysia pinjam dana Bank Dunia. Korang baca tak isi di dalam isi berita tu? Korang tak baca kan? Dalam tu tulis apa? Tajuk dia lain, isi dia lain. Faham tak? So please read. Kemudian kedua-dua loan tu diluluskan pada Mac selepas Anwar dipecat daripada jawatan Menteri Keuangan. Lepas Anwar mohon dana, Mahathir tahu, Mahathir pecat Anwar, kemudian loan baru dilepaskan. So Anwar ni nak pusing kata Tun yang pinjam, padahal loan tu dibuat waktu Anwar jadi Menteri Keuangan. Faham? Takkanlah hari-hari korang nak kena mandi dengan air kencing Bang Nun tu. Keempat, korang macai petikai surat Anwar kepada George Soros pada 2006 tu. Korang kata Anwar masih dipenjara lagi. Weh, kata korang ni penyokong tega Anwar. Anwar keluar penjara pada September 2004. Korang tak tahu ke? Anwar kena penjara sebab lakukan 6 kesalahan pecah amanah. Bukan membontot. Zaman Najib yang Anwar dipenjarakan sebab membontot. Anwar dipenjarakan 2 kali saja. Tak tahu ke? Aku yang lebih tahu sejarah idola korang ni. Google lah semua fakta. Fakta boleh dicek semua di hujung jari. Janganlah jadi penyokong buta tuli. Buatlah research. Kelima, Rafizi kata PN bayar cyber trooper buat TikTok bantai dia sebab dia kena troll tak sudah-sudah. Apa yang dia kena troll tu semua daripada kata-kata mulut dia. Mulut dia, mulut perempuan, mulut Cik Jenab, kau tahu tak? Tu pasal bila dia kena kecam, dia tak boleh terima. Dia katalah semua dibayar. Kau ingat, kau je yang betul, kau je yang suci. Habis tu macam PH yang kau bayar tu pakai daun ke? Tak payah kencing, boleh tak? Terima hakikat yang kau tu boleh bodoh kan. Hanya penyokong tega kau je. Orang bijak macam kami ni takkan kena tipu dengan kau. Keenam, kau rasa kenapa pada tahun 1998 mata wang Malaysia RM1,000 dengan RM500 dibatalkan? Sebab nak sekan mata wang ringgit diniagakan di pasaran luar sewaktu disabotaj Soros. Korang cuba search orang bernama Gopal Krishnan. Dia ahli parlimen Padang Serai yang dulunya adalah panglima perang Anwar. Okay, ini apa Gopal Krishnan yang cakap eh. Dia cakap selepas Tun Mahathir memecat Anwar daripada kabinet, Dr. Mahathir juga telah menarik balik penggunaan wang kertas Malaysia bernilai RM500 dan RM1,000. Cuba tuan-tuan dan puan-puan ingat balik peristiwa pada tahun 1998 itu. Kenapa Tun Dr. Mahathir batalkan penggunaan RM500 dan RM1,000 itu? Saya katakan bahawa sebelum itu Anwar Ibrahim telah melarikan wang berkenaan ke luar negara. Mungkin ke Indonesia dengan menggunakan kapal terbang persendirian dengan jumlah tidak kurang daripada RM13 bilion. Saya cabar Anwar, saman saya kerana kenyataan ini. Kata Gopal Krishnan. So korang search lah maklumat ni. Bukan saya cakap ni, Gopal Krishnan yang cakap. Orang kuat Anwar Ibrahim. Dia yang lebih tahu.
Nombor 7, ini panjang sikit sebab saya nak bagi betul-betul fakta dan detail. Jangan malas, semua benda ni ada dekat dalam internet. Korang boleh google saja. Tak perlu mesti nak mendengar apa yang saya cakap. Korang boleh buat research sendiri. Okay, this is a free country. Everybody can make their own decision based on their own knowledge and facts and what they believe. Daripada ramai-ramai menteri kewangan di seluruh dunia, kenapa Anwar dipilih sebagai pengerusi jawatankuasa pembangunan IMF dan Bank Dunia dari Mac 1998 hingga September 1998? Kenapa? Kadar om meningkat ketika ini mengingatkan saya kembali pada BLR tertinggi dalam sejarah 12.27% pada Jun 1998. Masa itu saya sedang belajar lagi. September 1998, Menteri Kewangan ketika itu dipecat. Siapa menteri itu? Hin, pengikut beliau ni selalu tunjuk cover majalah tahun 1997. Inilah cover yang majalah Oktober 1997 yang sering dicanang oleh pengikut Anwar Ibrahim sebagai bukti kononnya dia Menteri Kewangan terbaik. Penghujung 1997, BLR naik 10.33%. Mac 1998, BLR naik lagi 11.96%. Kemudian Anwar dilantik pengerusi JK di Bank Dunia dan IMF. Nama JK itu Joint Ministerial Committee of the Board of Governor of the Bank and Fund. Maksudnya bank tu World Bank, fund tu IMF. Okay, ini ada lagi gambar Anwar di website. Pada Mac 1998 juga, bulan sama Anwar dilantik pengerusi JK di Bank Dunia dan IMF, Anwar umum pakej ekonomi yang penganalisis apa samakan dengan program IMF. Program IMF ni dapat tentangan di negara-negara lain termasuk Korea Selatan, Thailand dan Indonesia. Ini kerana IMF meminta negara yang meminjam daripadanya untuk tingkatkan interest rate. Kenapa? Untuk kukuhkan mata wang. Interest yang tinggi dilihat akan menarik pelabur asing yang mahu pulangan tinggi. Ini justifikasi timbalan pengarah urusan IMF Stanley Fisher. Okay, ini pula justifikasi daripada Michael Comdesus, pengarah urusan IMF. Country have to make it more attractive to hold their currencies and that means raising interest rate temporarily. Even this is complicated the situation of the weak bank and corporation and contributors to the slowdown. Namun, peningkatan interest rate ada akibatnya iaitu meruntuhkan bank, syarikat-syarikat dan yang paling dahsyat memufliskan rakyat. Di Korea Selatan, pengangguran meningkat lebih 3 kali ganda daripada 1997 ke 1999. Di Malaysia, jumlah guna tenaga merosot 4.6% 1997, 2.7% 1998. Jumlah tambahan pencarum KWSP merosot 17.5%. Kadar pengangguran 2.6 ke 4.9% dan 559,000 lebih pekerja dihentikan. Jadi, adakah syarat pinjaman IMF untuk menaikkan interest rate berjaya mengukuhkan mata wang? Jika tidak berjaya mengukuhkan mata wang, mengapa pula Menteri Kewangan Malaysia merangkap pengerusi JK di Bank Dunia dan IMF beria-ria mahu teruskan menaikkan interest rate sehingga mencecah tahap tertinggi dalam sejarah? Adakah beliau mewakili Malaysia atau mewakili IMF? Mengapa pula Anwar menjaja pakej pembiayaan mudah daripada Bank Dunia dan sumber-sumber kewangan daripada IMF? Baca sendiri respon daripada PM Mahathir ketika itu, Mahathir yang berlawan dengan tawaran pinjaman Bank Dunia dan IMF oleh Anwar. Syarat IMF yang pertama ialah mesti kita bukakan ekonomi kita supaya orang asing boleh masuk membeli syarikat-syarikat kita 100%. Apa yang dikatakan Mahathir memang terjadi di Korea Selatan apabila had pelaburan asing dinaikkan daripada 26% ke 100%. Selain itu, Daewoo Motor dibeli General Motor Amerika Syarikat manakala Korea First Bank diambil alih New Bridge Control. Di Indonesia pula, kerajaan pun runtuh. Kelihatan, okay, ni gambar, Suharto menandatangani perjanjian sambil diperhatikan Michael Comdesus daripada IMF. Suharto kemudiannya dijatuhkan. Apapun, Menteri Kewangan Malaysia yang juga pengerusi JK di Bank Dunia dan IMF akhirnya dipecat 2 September. Pada akhir bulan September, interest rate tertinggi dalam sejarah iaitu 12.27% akhirnya turun kepada 8.92%. Malaysia menolak bantuan IMF. Jadi, adakah Anwar merupakan Menteri Kewangan yang terbaik? Mungkin di mata IMF dan media antarabangsa yang berkiblat ke IMF, pada kita tidak.